Halo guys, ada yang namanya selama pandemi itu nusun sih saya saya mau mengikuti apa tuh vlog kan lagu sudah dengan nusun sih mulai sebaik tidak aku like ho oke deh guys mau ngecek mereka lu cek deh nusun sih itu apa ada main bos tidak aku semua cek aja mau cek apa ketik deh jangan lagu apa deh tesor tesor mana jangan lagu tesor nih lina jangan ha ani ketik deh jangan ha mau nusai masa deh misalnya sama bapaknya Aisyah kayak kursi deh misalnya ada tesor tesor udah ada bos tidak kosong ini guys kulit itu gold gold merah lalu foto main deh misalnya kunci itu pada isi gih itu pada ha itu jawabnya itu tension bahannya ये कूली उसको ले गए हैं उन्होंने गैस को ले तो और ले हाँ तो जितना दुखी था ये तो अब ऐसी सिर बने अगर तो कहीं नहीं बने ना ना राजन मन लेता Belak geramnya, belak ni. Belak ni. Macam ni guys, ni ada ke dah ada berjuang. Kau main mana lagi? Dengan sok kat mana dia? Tiba tiba lagi sok itu sih, mama mula lagi ni. Boleh dah ni belak aku sok. Kau main lagi? Ya tak. Oh, mana? Oh, zaman zaman lagi sok ini sok sok. Tunggung sebab tu gak lo just tu, mau saya awet ke ini lagi tu dengan tunggu. Ini dia kostur buat ada yang jadi mah, apa tu? Ini kalau kata hari, jadi tak kuasa. Lu kan ni nak kuasa ni baby he, mana? Macam ini dah kosong, batu tidak dah kosong so. Macam dekat macam lah kosong. Tiap lagi ni lepas itu dia dah nak galeri tu lagi. Tiap naya tiap lagi ni dah kosong ni dia. Dengan batu dah kosong. Aku nak lah. Macam ini dah kosong dah kosong macam tu bakar bakar tu. Ambil galeri dah kosong. Macam ni ya. Ini lah kita untuk. Dengan semua cerita ini lah aku saja. Kalau mama aku kalau dengan semua untuk tak kalau dia di bawah mah, pasti lah aku sok cantik lah dia. Ini kira, udah dah last, deh. Oh ya, jam jam. Dia duit aku gulak kuat bawah style je. Tengok tau macam ini tak kuat semua. Monster. Paramai. Paramai ni dah kisah macam kaya siapa. Macam apa ini dah kuat suai. Lepas ni saya tinggal lah orang. Dua orang ni boleh kena. Sekarang ni. Bisa buat semua. Sekarang ni boleh lah untuk kaya. Sekarang ni ada. Dengan usaha kita macam tu lah. Kita naik pun kita itu tu. Hampir pasti tak ada. Oh, olai ni. Kita lah guna untuk sokso. Hampir di sana baik dengan sokso. Baik. Yang ni kalau tu. Blog. Kalau sih ni kalau. Kami dia. Oh, jadi balik ini sekitar kita sokso dengan sokso. Anak mau belajar dunia kan? Foto ini. Oh, cuma cerita jangan lagi lagu. Lagu sih. Abah. Oh, cuma cerita ini lagu sih. Oh, 600 lawan ni kalau mana? Allah dah hancur kostum ni sah.
Is there no look at the nested fall down upon the nature? Which? Oh, hello, no. Yes, you can tell me. It was a loser. The loser. Ready? Oh, no. Gua ada yang masuk penjual, gua pulang. Gua isi dulu, gua isi. Kecil, gua berburu dar. Kecil nih, ansa gua dam nado lo. Aku suam di jalan. Bye. Bye. अधेसर आएको चरलाई भेट्छु मैले अब एकछिनमा आउँछु चरल थिएछ नि अब जा बिहान नि लाइसक्यो आई थिङ्क बिहानलाई अब भ्याइन्छ होला एकछिनमै उहाँ त्यत्रो धानले भइसकेको छ देख्छु आज त्यत्रो धान भइसकेको छ अझै यहाँ छ अझै यता नि देख्न सक्नुहुन्छ त्यत्रो हो अझै पुरै गराउनु पर्छ हामीले यस्तै हो जिन्दगानी अब एकछिनमा भेट्छु है त हजुरहरूलाई किनकि अब हामी त जानु लागेको छौँ त्यसरी हेर्नु जानु अब त्यसरी लिन जानु सम्भव एकछिनमा ल एकछिनमा भेटौँ है त गाइज हजुर हुन्छ राइटमा जानु लागेको छौँ रोक न त यसो उता गएर आउँछौँ है त हामी होइन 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 दिदी दिन हरि भगवान् अहिले हुन्छ हामी चाहिँ अगाडि दिँदा पछाडि बस्नुहुन्छ भनिदिनु कि त गरम जति नि हुन पायो एक घन्टा पनि हुन पायो दुई घन्टा पनि हुन पायो दस मिनटको बनाउँछु धेरै बनाउनु अहिले हाम्रो रिजन भाइको साइकल पुर्खे साइकल के तिम्रो अन्दाज मेरो कुद्छ भाइ मन त कहाँ गयो यत्तिकै हिँड्छु म त यत्तिकै हिँड्छु नि म मेरो त दुईवटा